Ya, Pak Bidio. Anjo. Anak saya. Pelik dulu. Apelik dulu. Anak saya kan? Annyeong saya. Oh, tak pandak. Annyeong saya bukan anak saya. Annyeong saya. Oke. Okay. Saya try. 1, 2, 3. Annyeong saya. Krak-krak yo. Ayo, krak-krak yo. Cinta ah. Oke, oke. Ini. Sa. Kuat lah. Dulu lah sok lah ni Korea. Tak apa. Sakit tak? Tak ni. Lembut saya. Sakit tak? Tak. Weh lah. Kacang. Kacang je. Kurang ajar betul lah. Kacang je. Lembut sikit. Lembut sah. Kacang je. Kacang je. Tak serga apa. Kacang je. Kacang je. Yang ni pasti serga. Okay. Ini dia, dia, dia. Sah, sah. Tidak makna. Bukan nak pakai muka. Letak, letak sedikit. Nak pakai kepala. Lembut, sah. Yang ni tak kacang, kan? Yang nasi ni. Annyeong saya. Kau ni sikit, ni. Habis, sah. Kau ni, ni. Kau ni sikit. Dia nak tengok sikit. Habis, sah. Lembut, annyeong saya. Oh, Korea Utara, sungguh. Ni Korea Utara, Korea Selatan. Masuk lagi, habis, sah. Sorry, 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 sorry. Annyeong saya, lembut. Peluk. Beres. Beres. Beres kau. Beres. So, nak ajak awak bila kita dua nak pergi jalan di Korea? Boleh. Awak memang ada plan kau? Ada. Saya nak pergi atas boleh? Boleh, boleh. Jom, boleh. Pergi jalan. Bawa lah cakap kau ke.